lagu untukmu yang jauh di mata ku kirimkan kasih di angin lalu. Sedapnya lu. Ni tengok ni. Okay, bye-bye. Tahun ni nak pakai baju raya warna apa eh? Facebook? IG? Kakak, kita nak pakai baju raya tema warna apa tahun ni? Angah, tahun ni Angah pakai baju raya tema warna apa? Tahun ni kan? Macam warna biru. Biru eh? Cantik kan? Cantik. Kalau tim pula? Hitam. Tak kena lah warna hitam hari raya macam tu kan? Kan? Pakai apa tu? Nak luar panasnya. Oh. Kasih ni nak baca kopi ratu ni ha. Sedap ke? Sedap lah. No. Apa? Tahun ni Ana nak pakai baju raya tema warna apa? Awalnya baju raya. Tak excited lah. Tak sabar. Kita bincangkan hitam kan itu. Hitam. Kau kena pakai warna hitam. Alu memang sesuai sangat pakai hitam. Acik pun sama. Memang. Kau kena pakai warna hitam tau. Betul eh? Nanti ipu eh? Betul eh? Hitam lah. Hitam eh? Jadi kena pakai tu. Okay. Raya pertama, Acu dah set dah. Memang warna hitam. Okay. Janji eh? Transfer eh? Hitam eh? Okay. Dah habis dah cerita ni. Dah sekarang cerita ni? Lambatlah. Good sikit. Okay. Dah apa? Sibuk je. Dah cerita apa? Anda itu tadi. Udah. Tahun ni pakai baju raya warna apa? Mestilah biru. Biru eh? Biru. Memang kena lah. Memang sesuai. Di pagi hari raya dengan warna biru. Memang kena. Cantik. Kan? Betul-betul. Ucu pun kena pakai warna biru tau. Kena pakai juga? Ya, nanti udah transferkan duit. Transfer ya? Boleh. Dah raya pertama tu, Ucu dah set dah. Baju raya warna biru. Biru tak? Ah, boleh. Tapi janji kena transfer. Okey. Okey. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La Alon, cepatlah. Siap tak lagi? Nak pergi beraya dah ni. Okay. Acik dah siap belum? Acik belum siap. Acik, Black Woman. Jom. Black Woman. Nyampak. Alang, Huda. Dah siap ke belum? Wow, sini cantiknya. Mesti, gorgeous lah. Blue gorgeous. Jom kita pergi gambar. Oh, sedapnya air tepeng. Air tepeng, sedapnya. Sedap ni. Sini lah. Mau cuba pakai baju kali hitam kan? Sudah mau baju lagi. Sudah. Kita dah boleh berhati. Sedap ni macam laut. Gelap lah belah sini kan? Tak ada light langsung. Alu, macam kena bagi laut. Eh, mana Ucu ah? Mesti Ucu pakai baju kali hitam kan? Ucu dah cakap yang suku wanita. Tak apa, kita kan dah bayar dia. RM100. Mesti pakai baju hitam punya lah. Confident dia cakap Ucu tu nak pakai baju warna hitam.
pun sudah cakap kat kita kan nak pakai warna biru. Kita dah bagi dua lah. Okay. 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 Warna hitam bukan cantik pun gelap macam tu kan. Gelap. Gelap masa depan. Betul tu. Mana Ucu ni? Mana dia? Lama je bersiap Ucu ni pun. Aduh. Tak sabar macam baju kali hitam. One eternity later. Kau ni apa? Kau tinggal sini ke? Eh, Ucu! Kenapa dengan kau ni? Kenapa kau pakai macam tu? Alung, Angah, Acik, Uda, Ateh, Alang. Ucu sebenarnya nak minta maaf. Disebabkan baju raya, kita semua gaduh. Korang ingat tak apa soal Mama? Walaupun apa jadi, kita adik-adik takkanlah nak gaduh. Adik-adik ni je tempat kita bergantung harap. Kalau mak ayah ada ni, mesti dia orang sedih tengok kita macam ni. Aku pergi beraya dengan Pak Wah. Aku pakai baju sama. Bagi seratus. Oh. Eh. Eh, mana ada? Eh. Ucu. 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 Ucu.